Hello, assalamualaikum, what's up guys, welcome back to my channel Afifudido. Plus satu video ni Afif akan bermain game Roblox Tsunami Survivor. Ha, yang kita kena macam survival dekat tsunami lah. Okay, so kita tunggu sahaja tsunami tu datang. So yeah, tunggu je lah. Stay tuned, let's go. Okay, kat sini dia macam ada macam taman tema, tapi ini bukan taman tema lah kan. Aku tak masuk-masuk, aku tak tahu kenapa. Oh, dia, oh ni yang nama pemenang ni kot. Okay, okay, so wih, ada muka troll. Kan, muka troll kan. Muka troll, muka troll. Ha, Afif muka belagak. Sebab Afif ni memang belagak. Mana ada saja dia pakai muka ni. Nampak cantik pula tiba-tiba kan. Lepas tu ni gaver. Tempat apa benda ni Afif main ni? Okay, okay, okay. Ya Allah, tak nak pukul bulan geng. Aduh, wey. Ya Allah, Afif sempat kat sini je geng. Ah, sudah. Risau kadang-kadang habis. Risau. Okay, okay, okay. Ayuh, jangan main lah duit-duit ni. Wey, Afif kena duduk atas orang ni. Aduh. Okey, okey, okey. Harapnya Afif tak mati lah kan. Macam mati je nanti. Aduh, takutnya. Risau. Eh, macam mana dia boleh terbang? Boleh terbang, geng. Eh, mana tsunami? Takkan ni. Mana tsunaminya? Oh, biru ni ke? Oh, inilah tsunaminya. Tapi kenapa tak mati? Oh ya, Afif menang ni guys. Yeay, Afif menang. Kenapa dia main duit ni? Boleh beli eh? Kat mana? Shop. Oh, shop. Ada duit pun. Tak ada pun duit-duit ni. Oh, ni Afif nampak. Oh, ni. 8 ni. Afif ada 11 point. Boleh beli tapi tak nak beli. So, yeah, let's go. Kita main tempat yang lain satu. Apa benda ni guys? Ni track kereta api ni. Ya Allah, Tolong. Ya Allah, Risau guys. Wow. Wuih, tsunami makin tinggi guys. Okay. Okey, Afif naik sedikit kat sini. Naik lagi. Afif kena naik sampai ke atas je guys. Okey, sampai sini. Afif rasa Afif dapat survive ni. Afif tak tahulah. Harapnya dapatlah survive kan. Okey, so kita kena berhati-hati guys kat sini. Takut terjatuh. Sebab Afif, kalau nak roll tengah ni kan, dia mantap lah. Yeay, Afif menang guys. Ada nama Afif kat situ. Yes, Afif menang ya guys. Afif dapat survive. Wow, mantap lah. Mana dia dapat dia punya tu? Afif nak juga tau. Mana dia orang dapat yang macam... Oh ni. My internet slow lah. Okay. Jaya Roblox. Wah, ada avatar Roblox guys. Mantap lah. Ada avatar guys. Avatar Roblox. Cepat naik. Cepatlah. Okey, dapat naik. Okey. Okey, dapat. Mantaplah. Woi, tsunami dia. Risau kadang-kadang. Hush. Gila lagi ni bunyi. Woi, tsunami. Astaghfirullahalazim. Apa tsunami dia besar ya Allah. Takutnya Afi tadi. Tak ada takut guys. Wih, risau. Aduh. Lah. Tak dalam pun kolam. Wih, Afi nampak guys. Tadi Afi nampak depan mata Afi kan. Ada tsunami. Wih, gila. Ada tsunami guys. Wih. Best ada orang dapat survive kan. Sementara tu kita main obi. Kenapa tak boleh naik? Sini. Okay, sini. Aduh. Sini. Ya Allah.
Okay guys, sebelum tu Afif nak korang subscribe dulu channel ini. Siapa yang dah subscribe, thank you so much. Okay, survive lagi, survive. Afif tak time naik menara ni sebab macam kecil je. Ya Allah, naik cepatlah. Tidak. Ya Allah, tidak. Sorry lah after jadi. Ya Allah, sempit-sempit guys. Aduh, dia menolak lagi ni. Dia macam nolak tau. Aku suka main slide ni, tak tahu kenapa. Aku tak tahu kenapa aku suka slide. Aku suka taman tema air tau, tapi tak pernah pergi lah. Sian Afiq. Aku tak pernah pergi tu. Pergi mana? Taman tema air. Taman tema air, aku tak pernah pergi. Teringin tau nak pergi. Tapi ya. Itulah. Eh alah, baru nak naik. Dia dah tolak. Macam nak naik kalau ada benda tu. Okay. Kita belajar dulu. Escape. Okay. Ruins. Apa benda ni nama tempat dia? Afiq pun tak tahu lagi. Kita main dia guys. Okay. Jom. Pergi tembok besar. Wih, tsunami satu dah datang. Mana tsunami dua? Tsunami dua dah datang. Lepas tu tsunami tiga pula. Aduh. Tsunami tiga. Tsunami empat. Afi panggil tsunami empat sebab dah empat pergerakan. Empat tu lah laluan dah ada. Empat laluan. Apa? Empat tsunami dah datang. Empat tsunami dah datang ni guys. Okay. Ramai kat sini. Dengan sana. Yelah tempat paling tinggi kan ni je. Afi rasa kita dah lepas lah geng. Afi macam nak beli lah dia pun ni. Okay, Afi beli. Okay. Tinggal kosong je guys. Yeay. Ui, tu dah slow-mo geng. Magampok lah geng. Magampok. Ini dia macam percit lah. Percit pula. Percit. Dia macam tu dia je slow-mo. Macam tu. Di mana dia dapat batu ni lah. Aduh, nak kena beli satu-satu ni. Malas kan. Okay, after slow-mo you guys. After nak turun sana tu. Okay. Tsunami satu dah datang guys. Yeay, memang gempak lah geng. Kita dapat sorang-sorang kat sini. Korang pergi sana. Yeay, sorang je guys. Mantap lah. Takde lah, tak tolak kan. Mantap. Ini aku berapa? Tiga tsunami dah datang. Aduh, ada orang. Malas lah macam ni nak duduk situ. Tolak lah orang. Boleh duduk. Memang gempak lah geng game ni. Baik duduk kan. Takde lah dia boleh tolak kan. Oh, ni macam tempat askar-askar lah guys. Ni macam tempat perang-perang. Perang-perang. Okay. Afiq rasa lagi selamat macam ni lah. Kan? Bila nak terbang. Tak ada macam ni. Macam terlepas je macam ni lah. Style boss. Afiq lepas geng. Okay, memang gempok lah game. Game ni memang gempok lah geng. Mantap. Okay. Afi sombong amat guys. Sombong amat. Korang jangan lupa subscribe sebab subscriber Afi dah nak 200 ya guys. Subscriber. My subscribe. Dah start ke? Dah start ke guys? Gila lagi. Dah start ke? Memang gelak-gelak lah. Dah start eh? Dah? Kenapa aku tak tahu? Ya Allah, dah start lah. Aduh. Dah jerung eh? Ya Allah, jerung. Mana tsunami ni? Hey, aku tak lag pun. Aku tak lag, aku okey ni. Internet. Aku laju. Mana tsunami ni? Hey. Dia jerung, takutlah. Weh, kenapa jerung tu datang kat Afiq?
Ya, risau. Oh, tu jerung dia eh. Ya, aku tak jatuh nanti mati lah. Tu lah guys. Tu. Best game ni guys. Korang boleh main. Okay, kita main lagi 2 round. Lepas tu kita end the video. Okay. So, lepas ni round apa pula eh. Weh, best ni mandi. Okay, next round. Tower flute. Huh? Afim tak tahulah apa benda kan. Okay, Afi dah naik kat sini. Okay. Cepat naik korang. Cepat. Okay, cepat naik ya guys. Korang kena cepat kalau tak habislah. Tsunami hempap korang. Masalahnya tsunami ni tak ada guys. Di manakah tsunami itu? Di manakah tsunami itu? Hello guys. Welcome back to my channel. Hello guys, welcome back to my YouTube channel F4D20. Wih, dia ada pedang lagi. Wih, wow. Okay, Afi lepas. Wih, Afi lepas. Mantap lah. Wih, Afi pro lah. Mimi. Afi meme pro. Ini Afi record kadang-kadang guna X recorder. Kadang-kadang more vision. Kadang-kadang X recorder. Sekarang Afi pakai X recorder. Haa. Afi sahaja nak tukar-tukar. Orang syar. Okay, ni last tau guys. Lepas tu Afi end the video. Okay. Okay, kita cari tempat paling tinggi. Tempat paling tinggi ni lah kan, rumah ni. Okay, landing. Okay, mantap lah landingnya. Landingnya aman. Aman banget. Ya Allah, dia orang dah kenapa ni? Mati tak main. Ah, tu lagi seorang kat bawah. Mati. Weh, risau lah Afi. Afi takut lah, meremang lah bulu rumah. Meremang. Bulu rumahku. Tiba. Weh, handsome lah Afi ni. Aduh. Dah kebelum. Kalau Afi menang ni kan, Afi tu tak end left lah. End the video. Eh, macam mana dia boleh pergi sini? Hai bang. Eh, kita orang je. Oh, lain. Wow, Afi dah menang je guys. Okay, so guys, sampai di sini sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share guys. Road to 200 subscriber. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.